اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه. Jangan dia sebut sallallahu wasallam alaih, salah. Kena mengaji juga rupanya. Tahu dengar daripada kata lagu tu salam alaih, salam alaih. Apa dia tak tahu? Salam alaih kita pun. Sebut bagi jelas. Sallallahu wasallama. Sallallahu wasallama. Sallallahu wasallama alaih. Sallallahu wasallama alaih. Ha, tu cara jawab dia. Dia wasallam alaih. Tak betul.